Oke, sudah berada di Batang Aek. Oke, ini area Batang Aek viewpoint. Kita boleh parking depan sini. Dan sebelah kanan sini ada toilet. Kakak sini, Yom. Kita pergi sini dulu, Yom. Ini nampak macam ada gerai makan. Dekat, dekat dengan Didi kakak. Ah, ada car, ada car. Ah, ni, ah. Ini ada gerai makan. Ada dia punya kedai mini majlis daerah Lubuk Hantu Batang Aek, Lubuk Hantu. Ni banyak parking sini. Ni dia. Ni Lubuk Hantu. Nak tengok fish besar ke nak? Eh, sini sini kakak, tepi tepi tepi. Tepi. Kakak. Ke sini. Oh ni ada Nail Burger. Ha, sebab mau beli burger. Tu fish sana. Nampak tak? Patung fish. Tu. Wah. Ha, ni viewpoint dia. Kita boleh tengok view di sini juga. Tu sana fish. Nampak tak? Wow. Besarnya fish tu kakak. Tu tu. Ha? Ah, ni dia buat. Dia punya. Kotor. Ni tak. Ni tak, ni dia buat. Pegang, duduk diri. Okey. Okey, dah. Ah, sleep, kat sleep baru masuk batu. Nah, jom. Sini nak naik atas fish. Nak naik atas fish ke kakak? Wah, ni dia. Wah, ada di sini. Ni dia Batang Aek. Di bawah. Oh, sangkar ikan. Oh, tu dia empangan Batang Aek. Cantik, cantik sini. Didi. Ah, Didi turun. Ah. Jangan bawa dia orang pergi viewpoint sana tu yang bumbung. Ya, pergi sana jom. Mayam, ayolah. Ah, siapa mau exercise naik turun tangga sini? Boleh. Okey. Ah, tengok air dia. Biru, jernih, cantik. Ni sangkar ikan lagi penternakan. Tengok. Wah. Tu dia. Oh. Wah. Di Batang Aek sekarang. Wah, cantik. Tu dia. Jom kita tengok viewpoint sana lagi. Yang hujung situ tadi. Let's go. Dah hujan. Hujan start turun. Ni kakak, kakak. Kakak yang Didi. Ini. Kakak pegang tangan. Ah, ni ada viewpoint sini. Oh, angin-angin sudah. Tu, nampak macam pentas tu. Situ, situ ya, kita pergi turun bawah tu.
Ha, jalan bawah ni boleh gak? Boleh. Ha. Boleh jalan ni. Abang nak jalan turun, jom. Ikutnya. Lagi gila-gila boleh? Ha? Hujan ni. Pergi gitu dulu. Dia orang tak. Hujan? Ikut je. Bawa payung? Bawa payung ni. Ha? Tak, gila-gila. Jom, kita turun bawah. Hujan. Wah, itu dia. Sekali, Yang. Sekali je. Ada bumbung bawah tu. Kita lepak kat tempat bumbung bawah tu. Tu, hujung tu. Jom. Jom. Kita jalan-jalan. Jom. Wah, cantiknya. Tasik. Takut. Ni dia diangkat. Jom kita jalan-jalan. Nah, jom. Ah, jom. Hati-hati bawah. Ha. Okey. Ha, ni. Ah, jom. Wah. Tu, jangan tak gantung. Sebelah ni biar tak pergi hari tu. Ah, dulu pergi situ je lah. Ha, pusing situ. Jangan tak gantung situ. Ni ada ni. Kat bawah ha. Ha, ni sini yang biar tak pergi. Ni lah idea. Mesti ada tempat ni. Dia pergi naik bot benda-benda ni. Yalah ada. Suruh diorang ni. Bawa naik bot. Ah, okay, tu hujung sana. Ha, ni dia macam apa? Kolosium lah. Macam kolosium. Tengok, ha, tengok view. Tengok view sini. Hati-hati kak Mayam. Tengok lubang lah. Tengok lubang. Ha. Wah. Ni dia. Batang air. Batang air. Batang air view point. Nah, jom kita pergi. Nak pergi hujung sana. Ah, tu lubang sini Mayam, jom. Eh, wow, hebatnya Mayam ni. Wah, kuat. Oh, ni dia viewpoint. Ah. Tu ada jambatan gantung. Hari tu pernah pergi. Tak ni ada jambatan depan. Ha, tengok dari sini. Ha. Wah. Ha? Sebelah sana yang parking tadi. Wah, tengok. View sini. Oh ni. Hati-hati sini ya. Wah. Tapi hari ni hujan, ada kabus-kabus tapi still nampak air dia warna biru. Oh. Ah, tinggi-tinggi ni sini tengok sini. Tengok sini. Ha. Ni kita tengok jambatan gantung situ. Nak naik jambatan gantung nak? Nak. Em nak turun ke? Jom. Kakak? Boleh. Oh ye. Yeah. Ha. Sampai sini, sampai sini. Ini dia batang air. Biru, birunya air kakak. Ah, tu ada pulau. Kan pas situ habis cakap. Ah, stay kat situ. Malam. Aiman Resort. Tahu dia kena naik perahu lagi. Eh,
Ah, maya macam tu. Oh ni, jambatan gantung. Tengok perahu dia. Wah. Ni, naik perahu macam ni nanti. Panjang lah. Panjang macam ni. Okey. Kita ke sana pula lepas ini. Okey, sini pun ada banyak tempat parking. Oh, ni dia. Kita ke jambatan gantung. Boleh? Ha. Ish. Oh, ada pangkang-pangkang, ada jual ikan. Jom. Wah, tu dia. Jalan-jalan. Pusing. Ni, kom dah ni. Ada donat. Jual donat. Coga. Hujan dah pula. Bawa payung tadi, bawa payung lah. Okey, pakai payung. Tak hujan, tak. Tak, jom. Eh, jangan ni. Jangan ni lah. Jom ayam. Ah, boleh. Ah, nak tengok sungai, nak tengok tasik nak. Ikan. Hmm. Ikan apa? Ikan baru. Ikan baru. Lai. Ingat tangan. Mayam. Cin tak boleh cin tu. Ah, jom. Ni slow-slow ni tak boleh lagi, tak boleh jauh ni. Jauh ni kakak. Ha, slow-slow. Ha. Naila. Sini Naila. Sini. Atas ni. Tunggu mami. Wah, ikan baru. Ni pegang tangan. Kakak pegang tangan Naila. Wah, ni dia. Tengok. Pegang tangan dia. Tak limit, air bawah ni. Dah suruh pegang dia. Okey, sini pun okey. Wow. Safety first. Jalan. Okey. Wah, jambatan gantung. Ini dia. Wah. Terus tengok. Banyaknya speedboat kakak. Banyaknya perahu. Ha. Banyak tak? Noh, jalan lagi. Ni? Naik ni kot? Pusing kot? Ada? Tanya nanti. Ha? Siapa? Tak tahu. Nak naik. Biasa dia tu. Pusing. Pegang tangan. Okay. Cuci dulu dalam sipar dia. Oh, tengok view. Layan view. Jom kita pusing.
kucing belok kanan nanti ya kakak. Ini memang satu wanton nih pusing. Orang panggang-panggang itu maksudnya. Ini sini kakak kanan. Ini sama, sama je pusing. Oh, ha, sini cantik. Ini dia Batang Air National Park. Bukan National Park, Jetty Point, View Point saja. Perahu tambang. Ni apa sengal? Jalan dulu. Let's go. Pegang tangan dulu. Tangan. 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 Tangan Didi. Nanti nanti Didi angkat kakak pula. Ada pondok, boleh gehat-gehat. Ayam enak, lumayan enak. Cakap nak rehat duduk dulu nak. Ah, jom kita duduk sini. Tu jalan masuk ke tengah dia. Ha ni, kita duduk sini. Ha. Rehat dulu. Ha, okey. Okey, duduk dulu. Rehat dulu. Duduk. Kita rehat dulu duduk sini. Tu ada perahu. Speedboat kakak. Sana tu. Speedboat. Ha. Jom kita teruskan perjalanan ke sana. Okey. Cantik. View. Suasana hutan. Dah boleh jalan kakak? Boleh? Ha? Boleh tak? Jom. Ha. Ha. Tu kumbang. Kumbang. Nih. Yee. Jom. Jom. Kakak jalan? Ha? Mayam pula. Okey. Dah nak sampai dah. Boleh jalan? Hmm. Nak sampai dah. Saya nak letak air pipi. Hmm? Nak pegang tangan. Kakak, kakak, kakak dengan mami pula. Kakak, ah, sama-sama nanti. Hah? Suatu bi cakap awal pagi keluar tu. Sudah sampai sini awal lah, bila tahu dah. So, kalau panas memang berpeluh lah. Tapi okey, taklah jauh sangat. Dia just jalan plan macam ni je. Ya, jambatan. Tu sampai ujung dah.
Ah, dah. Dah tu situ dah sampai dah kakak. Ah. Ni. Sini je. Wah. Cantiknya. Ayam hati-hati. Mayam sini. Ni. Wah, angin kuat. Oh, sejuk. Ijuk ke mayam? Ih. Ijuk. Ih. Wah. Berangin. Wah. Wuh. Oh, mayam. Oh. Mayam. 1, 2, 3. Dia batang air nak duduk nak ah. Ah, tu ada speedboat, tu ada speedboat sini, nak duduk tengok speedboat, duduk sini. Okey, ha ni kaki sipa jatuh nanti sini je, duduk duduk sini. Ha, kakak ni, kakak ni, tu bukan dekat atas hujung-hujung tu, tepi tu. Ni sangkar ikan ni. Oh, hijauknya kakak. Wah. Ayam sleep. Nak ada Didi. Nak ni atas belakang Didi. Nampak pancing ni. Jom, ni atas belakang Didi. Iya. Nice view. Okay. Ni mamil exercise itu. Ni baru jalan biasa. Ni sebab dia open bah. Wah, cantik pokok. Ah, turun. Kita turun macam ini. Ha, ah, okey, jom. Ha, ah, kakak pun sama. Dah rosak tu. Jom. Mayam, kakak turun. Masa turun semua. Turun. Mayam. Turun lah, semua turun. Kakak turun. Ha, ah, masa naik je kita angkat. Okey, jom. Ha, ah, ni turun lah. Ya, mayam sini. Ha, sini. Ha. Kita tak mesti telah kita pergi luar negara. New Zealand macam ni ya. Sebab pergi pergi. Lagi cantik. Ada nampak gunung atas ais. Jom pergi jom. Lebih dah pergi. Masa pergi lagi? Kita belum pergi. Esoklah sembuk. Kau pakai. Buat laptop. Kau baik kali. Buat laptop ni pokok tajam lah. Bagian tajam. Ada lagi sikit buat ni. Tak berhenti-henti sikit buat. Untuk paku. Ya. Ramai kawan. Ha, pengen tangan? Pengen tangan? Okey. Atas. Okay, ramai orang. 10, 50. Ayam kuat. Ah, nak hujan balik dah. Hujan. Hujan pakai payung kakak, pakai payung. Hujan. Okey, ah aja. Wow. Ha. Ah, jom, mayam ikut Didi. Pegang.
Main dengan Didi. Tak boleh pegang. Tak boleh pegang. Ha. Ni tinggi. Ha, ha. Macam ini. Jom, jom. Ha, hujan makin kuat, makin kuat, makin kuat. Jom, jom, kakak. Main, main. Jom. Ke Didi, ke Didi. Jom, main. Jom, jom. Okey, dari sini tadi kami naik atas. Okey, naik atas sini. Umbi. Dumi. Dah turun, turun slow, turun slow. Ha, dah. Tu je. Ha, tu pondok dia dah. Ha. Belok kiri, belok kiri sini. Oh, barbecue. Dah pegang tangan lah, pegang tangan. Naik, naik jambatan. Saya nak tanya dia ni. Nak tanya? Oh, tanya. Air oksigen tak lah, gelombang ni aku. Kakak tunggu dulu. Enak, tak tunggu sini. Kakak sini. Air. Ah, kakak Maya dengan mami dulu. Sini, dengan payung-payung sama-sama. Tunggu-tunggu ready sini. Ya. Nak tanya boleh ke tak naik bot ni? Ada bayar bapa kah? Pusing-pusing sini kah? Ah, dia ni. Dia sebab dia berbumbung. Ada last jacket.